Program satu hari satu solusi. Baik, ini topik tingkatan 2, bab graf fungsi. Kata graf fungsi tapi ada rajah. Ini topik aplikasi. Okey, saya padam dulu. Boleh tak saya padam? Boleh eh? Boleh padam. Okey, so apa-apa pun kita baca soalan, ianya ada sebuah segitiga. So, tunjukkan bahawa luas A. Luas A, dia katanya A ni betul tak kalau kita kata ni? Betul tak? Okey, betul. So, macam mana nak buktikan? Okey. Triangle ataupun segitiga luasnya adalah panjang darab lebar darab setengah lah. Itu basic dia lah. Apa-apa pun itu basic dia. So, kita dah bagi dah. Panjang dia 18 tolak X. Betul? So, kita ambil ni. Kita ambil warna oranye lah ni. Panjang dia. 18 tolak X. Lebar. Lebar dia yang ni. Ni. 4X. Tak kisahlah sebenarnya. Panjang lebar tu boleh tak? Boleh tukar-tukar tempat je. Tak ada masalah. Atau darab dengan 1/2. Ini kemahiran saja awak nak mengembang-ngembangkan dia. Betul? So, kita pada nasihat saya, kembangkanlah ni dulu. 18 kali 4. Berapa? 18 kali 4. Nak tekan kalkulator ke tu? Boleh. Silakan. 18, saya pun tekan kalkulator lah. 72, betul tak? Yes. So, 72. X. Ini darab ni. Okay. Yang ni darab ni pula. Jadi negatif 4X kuasa 2 bahagi 2. So, berapa dapat? 72 bagi 2. Zaz-zaz dia akan jadi 36. 4 bagi 2. Oh, 2. Alhamdulillah. So, terbukti tak ini? Ya, terbukti. Saya suruh buktikan lah ni. Okay. Boleh lah. Ni siapa? So, sekarang ni kita minta diminta untuk mencari nilai A. Bila apa? Bila X tu dah jadi 3. Gunakan ini. Gunakan dia. 36X tolak 2X kuasa 2. Gunakan dia. Masukkan nilai. Macam tu. Macam tu. Yes, macam tu. 36 kali 3 tolak 2, 3 kuasa 2. Okey, 36 kali 3 dulu. Dapat... apa ni? 108. Okey, 108. 3 kuasa 2, 9. 9 kali 2, 18. So, tolakkan sajalah. 108 tolak 18. La. Astagfirullahaladzim. 108 tolak 18. 90. Yeay. Okey, so 90 apa? 90 cm kuasa 2. Boleh. Alhamdulillah. Itu saja untuk kali ini. Salam inspirasi, salam kerjaan buat semua. Kalau faham, cerita kat member. Tak faham, tak apa. Roger kat kita tahu.